korang mesti korang nak sangat cari yang betul-betul limited, yang betul-betul lah orang kata benda tu sangat-sangat rare. Ini masih nak bawakan tupperware dari langit. Ya, macam tu. Ha, sendiri baling, sendiri tangkap. Okay. Alright. Ini adalah one touch yang betul-betul memikat sukma. Ha, memikat sukma. Nama dia one touch. Bila nama dia one touch, dia tekan sekali bunyi tak. Ha, bunyi dia kuat sikit. Ya, yeah, gatal pula hidung aku dah kenapa. Okay. Inilah dia. Jadi pakcik buka ya. Yeah. Itu sekejap. Buka, buka, buka. Ah, buka, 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 buka. Terima kasih yang tengok semua. Ah, pakcik ni banyak platform. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Alright, ni dia. Lawannya, lawannya lah kamu. Au. Lawannya kamu. Au. Lawannya kamu ya. Tupperware satu. Ha, lawa sangat ni korang tengok. Ini bukan lawa je, lawa sangat. Tengok dia punya ni. Ui, dia bawa-bawa motor lah apa benda. Dia pergi mana ni perempuan ni? Ha, yang ni perempuan yang berikat rambut ni pergi mana? Ya ini, eh perempuan ni dah terbang lah rambut dia. Aduhai. Ha, kita pergi tengok yang pula. Keep the sea plastic free. Oh, dia ada di pula dekat ni ha. Keep the plastic free in the sea. In the sea plastic free. Jadi kalau kita kat laut ke apa naik bot, janganlah main buang-buang je. Kalau dah makan-makan cikedis tu, buang-buang macam tu, dah kenapa? Mencemarkan alam. Ini pakai tupperware ni. Yang ini adalah tupperware yang boleh agak transparent. Transparent tu maksudnya boleh tengok kat dalaman ni. Ha, boleh nampak sebenarnya apa benda macam laut. Ha, yang ni pun boleh nampak. Kedua-duanya transparent. Dan ni adalah design yang sangat-sangat baru. Baru sebenarnya. Ah, ha, design ni. Dan dia adalah imported daripada luar negara. Namanya adalah Tupperware One Touch imported from Germany. Kita boleh tutup ni. Kalau untuk anda yang sebabkan di German, sebab kita pasti cakap German lah. Kalau pasti ada tanda sini, tiga tandanya. Tiga tanda kat sini kan. Tiga, satu, dua, tiga. Tekanlah kat sini. Ada tanda dia dah tunjuk kat situ. Jadi tekan saja kat situ. Perpuk bunyi dia. Ha, ni pakcik nak tunjuk. Ya, bunyi. Pakcik jadikan dada pakcik ada lantai atau meja. Nampak? Satu, dua, tiga. Tengok dengar bunyi eh. Bunyi dia macam tu. Maksudnya memang kedap. Korang boleh baling dah dekat dalam laut. Garanti makanan dekat dalam ni tidak akan dimasukin air. Kalau masuk air, barang ni bukan barang tupperware. Ingat, tupperware yang kedap udara 99.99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 
kalau korang masuk dalam ni, confirm tak bernafas. Ya, itu namanya Tupperware One Touch. Korang sayangkan kura-kura, masuk kura-kura dalam ni, kecil-kecil tu, masuk obor-obor kat dalam ni, dia confirm tak bernafas. Sebab apa? One Touch. One Touch maksudnya sekali tekan, terus angin semua keluar. Tahan lama, kacang-kacang semua, rangup-rangup, kuih raya semua yang beli mahal-mahal semua, terdedah di angin, makan lemau-lemau, letak dekat dalam ni. Ha, jadi tak lemau lah. Janganlah lemau letak dalam ni. Tak adanya yang jadi rangupnya. Ha, makanan tersiap-siap lah letak dalam ni. Kakak, ni ada makanan. Pakcik, saya punya biskut yang dah lemau tu saya masuk kat dalam One Touch ni, pakcik. Tak ada pun dia rangup balik. Engkau dah kenapa macam tu? Belum, sebelum tu. Aku tojan juga kau balik ke. Ha, contohnya lah, jika marah.
pakcik bagi tahu. Itu dah macam dah teruk sangat lah biulnya tu. Ya. Yeah? Yang ni masih elok lagi dia punya biskut tu letak dalam ni. Cara nak buka, ambil telapak tangan. Ya. Yeah? Dekat mana syurga? Ibu di telapak tangan. Kasihnya ibu membawa ke syurga. Hadiahkan pada ibu. Nah, senang je. Buka tak ada bunyi lah. Tutup je ada bunyi. Buka macam ni, tekan, tarik. Macam tu saja. Jangan kita nak pergi, ah, pusing, pusing, pusing. Pakcik, kenapa tak power ni pakcik? Susah sangat nak tutup pakcik kamu ni. Jual tipu punya power ke pakcik? Lokal ke tak original ke? Hello! Ni tengah ni ada tanda tekan. Tekan macam ni. Bunyi. Itulah dia dinamakan sebagai one touch. Pakcik ajar korang semua yang first time guna one touch. Okay. Jadi one touch ni ke, ada dua, iaitu warna biru dengan warna orange. Ada suara lah pakcik dengar. Okey, tengah recording ni dia pula bising-bising. Ni kita block juga. Okey. Alright. Ha, ni tengah rakat recording eh, recording eh. Jangan bercakap ya. Eh. Okey. Ni ha. Warna oren pula. Cantik sangat. Sama juga. Ha. Ah, macam tu. Apa? Ha. So itu sangat-sangat bagus. Ya? Yeah? Ah, itu dia. Ah, dua ni pelengkap kepada anda semua. Ah, untuk anda yang mahukan makanan yang sangat-sangat fresh dekat dapur atas meja, memang inilah anda punya. Huh, boleh cikgu invite. Ush, 28 sebaik. Untuk anda ada dekat bahagian depan, boleh klik link tu. Tanya pakcik. Jeng, jeng, jeng. One touch ini besar telapak tangan. Memang kecil macam ni. Comel, comel. Tapi dia, dia punya design memang cantik. Dia punya, apa nama ni? Dia punya design ni memang printed habis. Dan dia punya tu transparent. Tapi nak basuh ni, jangan basuh selalu. Sebab makanan yang dekat dalam je yang yang kita boleh basuh. Dalam ni cantik ni, janganlah bunyung pakai dawai. Pakcik tertanggal lah saya punya ni, tak ada. Dia tak mudah untuk tanggal. Ya. Yeah? Dan lawa sangat. Kalau ada collection ni, belilah anda buat collection. Lawa sangat. Susunlah macam ni. Ah, macam tu nampak. Memang menarik, tertarik. So, apapun untuk anda semua, hashtag Pakcik Tapawe, di mana saja anda berada.